aspetta. Sempur lah nyawa. Balik pulau lagi 6 km je. Ni lah dia jalan Haji Sadun ke balik pulau daripada Sungai Ara. Ni kat atas ni apa ada anjung ni. Kau tengok anjung indah Pang 5 Hilltop. Boleh dah minum sekejap lah. Tempat pun cantik, boleh ambil gambar lah. Okay lah ni kat puncak ada tempat minum. Kat hujan pun kat ni. Tengok ni, sahabat kita pun dah terbaring lah agak. Pang 5 Hilltop Bistro. Gambar kat sini cantik, ada kereta pula blocking. Nantilah kang lah. Tunggu dia balik ke apa ke. Air ke minum dulu. Oh, nampak macam ada Milo ais balang pula tu kan. Balik pulau Route 14. Boleh sat tengok view lah.